Tuo Luis pun kami akan berbegini. Lada nabi kakek dan tu, ni mungkin kerana tu tiba masuk ini. Haleluya. Ni mungkin kerana tu kita nasi war. Dari mana rumah itu kau nak keluar? Haleluya. Masuk lagi tentang lagi kau. Lupa pula tentang apa tekiu. Menjadi guna tak apa. Ni mungkin kerana mesti tahu kita nak rendre. Siapa yang pada apa na? Rendre kalau tu rumah. Tuo Luis pun memba. Kami akan berbegini. Haleluya. Belati ni urai dan ni usam itu soal kau menyusuk sebelut. Aku bangun tu sa kalimun yang baik ini nunggu meeting ko. Tu nak kau urai hai. Pakai anda tunggu lihat apa rorah. Nah, nabi ka sahaja kau nak keluar. Kita nak nonton bul. Lebih nunggu nasi satu tu sahaja kau nonton dek tutu. Lebih nunggu nasi satu tapi baru tak nak keluar. Tu tu terus sah nonton tunggu lihat apa nak keluar. Yang nak kami nanti sini naik. Anjur cikgu muria hari dua. Jadi main tiga tu sahaja nak keluar. Amin. Kebetulan ini sama introduce tadi cikgu pada tentang nas sama dengan yang Bingkarabi yang MP Division. Kau bawa benda tak kena nonton rumbulan na beli tak kena MP Division berlunggu pos beli ni madam ni MMA. Di sejak telefon nonton rusul tu nabi bawa buat kena bulunggu. Kau Bingkarabi. Hallelujah. Sama dengan Bingkarabi to be given the opportunity to lead two department. And I can be nanti segini kuah. Geri main tiga ucap nak kalu. Hallelujah. Nabi kakek tu boleh. Mungkin original kau di neta tangan. Tuhan Luis Tiham. Praise the Lord. Betul na rorosar ni bukan tambah. Rorosar ni derna tambam. Rorosar ni o ni yali biku nabi kasar na. Awak rata nak kalu kena nunggu boleh. Nabi kakek nanti segini kuah. Nabi kalu kita nundur kina na siwar. Nono mas. Kalau kau nundur masuklah kau nak kalu. Masuklah kau mati nyelum. Nota mata alu binak. Itu tempat di goma. Nabi kau nak kata boleh dikina. Enak kau bina nasi kau dikuat. To always, hallelujah, prepare myself for there's always lust of the flesh, there's always pride of life, arrogant attitude. Nah kaki dah, tu masuk lawa mana turang. Hallelujah. Berarti ni umi tiku ke, sembilan bulan aku yau. Hallelujah. Ya nono lolom, nak kalau kita nunggu bol. Muka aku sen dulu menyusah untuk nak. Hallelujah. Wah bibi ni, bida tu na, memang bida tu na post musul itu kini. Enak total sarana nonton rangga, enak total sarana nonton rukanya enggak usah itu nak, enak kami nensi itu. Ya matang anak kau, usah itu matang apa? Enak mau nusen gaya tibu makin. So kita masuk lagi tu mana kalau kita kau matang itu nak mau nasiul kita punya opportunity to lead hallelujah in a certain place in the ministry. Mau nunggu masar, hallelujah to always stay humble. Amin. Hallelujah Muhammad tegi ko, enak matin turang, enak kami nensi kita. Kalau kau nak tak ini anak kau, enak kami nensi kita kuat and always hallelujah. Mendung kangaroh ni sah, wabi bibi kento natal tangas, hallelujah. Enak kami nanti singgung kuah. Ni tak cuma lebih wata mulut nai madam global director, hallelujah. Nai spirit dia nama sena tuma, amen. Hallelujah. Kepada kantor nasional ini kangaroh ni, kento natal rompak kos, amen. Bimun kento nuntur kita siwa, hallelujah. The last of the flesh, amen. Na pride of life, amen. Na pagaroh ni mati ni alam, na solomon, na roh ni besut tak serangan, nunggu editiu. Kita rapi kelu, enak kami nanti singgung kuah. Ibu naro rosar nunggu lihat apa. Haleluya Nabi ka, kalau tak nak keluar kita buku sana lu mesanto nak ka, enak kami nanti sing dina. Oh bawa menata kita nak keluar ni, bawa tabulik nak bungula. Haleluya, enak kami nanti sing. Oh bawa menata kita, haleluya non rumpulan Nabi lutak. Haleluya, kalau kau reda, reda tu mana non rumpulan Nabi lutak. Enak kami nanti sing, kalau nak ngaruh tu kena mai, atau boleh muda kata kata kau kina, enak bongi nanti sing ni kuah. Terong ini kau Nabi ya, haleluya, biar tu punya lutak. Enak kami nanti sing ni kuah, tu always have a teachable spirit. Amin. Enak kami nanti sing dina. Haleluya, mata-mata, kali roh-roh, roh-roh, praise the Lord. Haleluya, Nabi Kangai Bimai, mata-mata take you in. And I was blessed, haleluya, to be part of the team that was going to the mountain. Amen. Wabuli itu sarang anak mati dia long, haleluya, as a senior pastor, as a regional coordinator, haleluya. Sama dengan ya, as a manager in operation division, operation department in the MP division, praise the Lord. Haleluya, wabuli itu anak kelu, Nabi Kasar ngawar ini toro mekia. Amen. Otoro tanga tanga ni tikinu mungu bawa naga tanga nuntut tunggu lama nama Tuhan. Praise the Lord. Donakan ah, Hallelujah. Nal di pinggir lagi tu mewin nama Tuhan. Enak kau menang sih gua kurung gua kaliu. Hallelujah. Klar tu cungko sana koordinator semain nama Tuhan bi tentang kasih turang abu kerencing. Hallelujah. Orang itu nonton rumbula. Hallelujah. Untuk orang itu lalu, orang itu nana nonrubito saiki nabi karut kamu. Abu bawa naga tanga kelu. Atau uli dia. Hallelujah. Sana kalau dia orang nubuli tu main nubuli di pinggir lagi. Watangan aku lihat kalau kita sedih mo, haleluya. Nono binti dia kita betul na, mai sabu-sabu. Kenapa punya di sini kuah? Praise the Lord, haleluya. Esa original koordinator, esa senior pastor, haleluya. Watangan di sana nunggu boleh. Soalan nak kalau dia orang ni buli tak mungkin. Nampuli ni tu binaran. Buli ni alu binak. Tali roro, kata-kata di Tuhan. Kenapa punya di sini kuah? Nengono melapoi di kini kasih lebih kaya. Tono kau reda.